Ustaz Salman kata kan Tajuk hari ini Allah melarang membodohkan akal Bukan Allah wujud tak bertempat Hari ini orang bincang pasal Allah Allah wujud tak bertempat Allah di langit Ini semua perbahasan ghaib Ada bab dalam Islam ni yang dipanggil sebagai Al-masail Ataupun al-umur Al-gaibiyah Perkara ghaib Yang ni akal tak boleh berfungsi yang ni kena serahkan kepada Allah Allah Dia datangkan hujah-hujah akal Supaya manusia gunakan akal untuk berfikir Berfikir tentang kebesaran Tuhan Tetapi bila masuk bak benda gaib Akal tak mampu nak fikir Akal kata apa? Kami dengar dan kami taat Kerana ada bukti lain Yang menyatakan Quran ini benar Maka sebab itu dalam Quran ada beberapa ayat yang mengandungi mukjizat saintifik. Dalam hadis ada perkara-perkara yang mengandungi mukjizat saintifik yang dibuktikan kebenarannya pada zaman ni. Untuk apa? Supaya akal fikir. Mana Nabi tahu benda ni kalau bukan daripada Tuhan pencipta sekalian alam? Maka akhirnya kita buat keputusan. Oleh kerana ada lebih daripada 10 hadis yang bercerita benda yang tepat dengan sains hari ini. Mana mungkin Nabi dapat benda ni hanya dengan teka-teka? Katalah kita jumpa hadis yang cerita pasal pasal mukjizat saintifik ni lebih daripada 40 lebih. Berpuluh-puluh, mungkin sampai ratus. Takkan Nabi sebut benda ni by accident? Takkan Nabi sebut benda ni secara kebetulan? Akal dia akan guna. Logik. Satu orang ambil kad daripada satu sampai empat puluh. Dia letakkan nombor, nombor 1 sampai nombor 40, dia susun. Ikut turutan, 1, 2, 3, 4, sampai 40. Dia kumpulkan 40 kad, dia baling. Dia baling secara rawak, berapa kebarang kalian untuk kad itu tersusun semula, 1 sampai 40. Ada pakar matematik? Ha? Huh? Berapa kebarangan kalian? Nombor satu, nak disusun semula. Lepas baling tu, nak susun. Tersusun elok. Satu sampai empat puluh. Kebarang kalian yang sangat, yang sangat besar maksudnya, kebarang kalian yang sangat tipis lah. Sebab empat puluh kat. Begitu juga Rasul, bila dia sebut satu benda, selari dengan sains moden hari ini takkan kita nak kata benda tu oh nabi sebut tu kebetulan saja maka bila akal kata benar hadis ini daripada tuhan benar hadis ini daripada tuhan maka pada waktu tu kita kata oleh kerana orang ni telah menyebut satu benda yang benar dalam bab mukjizat saintifik takkan dia nak tipu dalam benda yang lain dalam benda-benda lain, -benda apa kepentingan dia nak tipu apa kepentingan dia nak tipu? maka sebab itu akal mengatakan dia adalah rasul. Dia benar sebagai rasul. Dalam bab-bab gaib ni akal tak boleh fikir. Maka kita berhenti di situ. Sebab tu tadi Ustaz Salman kata kan. Tajuk hari ini Allah melarang membodohkan akal. Bukan Allah wujud tak bertempat. Hari ini orang bincang pasal Allah, benda-benda gaib. Allah wujud tak bertempat, Allah di langit, ini semua perbahasan gaib. Seeloknya kita kembali kepada dalil Yang mengatakan Allah di langit Macam mana Allah di langit? Ini benda gaib Ini benda gaib Akal tak mampu nak fikir Kalau kita fikir dengan akal Tak ada siapa boleh kata Yang ni betul, yang sana betul Yang sana salah Siapa yang nak buat keputusan? Kerana benda ni tak ada siapa pernah tengok Bahkan ada yang guna akal lebih pada had Dia katakan Allah, Allah tu di langit langit ni bumi ni bulat. Allah tu di mana? Di atas ke di bawah ke? Langit Qatar lain dengan langit Malaysia. Dia fikir dengan akal dia. Maka kalau begitu bumi ni dalam zat Allah lah. Ha? Hasyalillah. Kita pun kena tanya dia satu soalan juga. Kan? Nabi pergi Isra Mikraj ke mana? Ke langit. Habis tu Nabi pusing-pusing jelah. Kalau langit tu bulat dan bumi tu bulat. Akhirnya akan membawa kepada kesimpulan yang kita sendiri tak buat tak, tak dapat buat kesimpulan sama macam ulama sebahagian ulama hadis yang berbincang tentang Jibril bila dia turun jadi manusia ada hadis Harith bin Hisham dia tanya Nabi dia kata ya Rasulullah kaifa ya'tikal wahyu ya Rasulullah macam mana wahyu tu datang pada kamu dia kata ahyanan ya'tini misla sal salatil jaras وهو أشده علي فيفصم عني وقد وعيت ما قال وأحيانا يتمثل لي رجلا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فاعي ما يقول Dia kata, Ya Rasulullah, macam mana wahyu datang kepada kamu? Nabi kata, kadang-kadang wahyu tu datang bunyi macam loceng. Itulah yang paling berat bagi aku. Dan bila dia beredar, aku terus ingat apa yang disampaikan kepada aku dari bentuk wahyu. Dan kadang-kadang malaikat datang menyerupai manusia. Dan bercakap dengan aku, berdialog dengan aku. Dan aku ingat apa yang dia sebut. Apa yang dia sampaikan. Maka Jibril datang, bila nak ajar wahyu, kadang-kadang dia datang dalam bentuk malaikat nabi dipaksa masuk ke alam malaikat. Tu yang nabi kata berat. Bunyi macam loceng. Kadang-kadang Jibril menyerupai manusia. Sebab yang saya sebut bagi tadi. Sebabnya adalah bila nak berinteraksi ni di antara dua makhluk dia mesti ada kesesuaian, keserasian. Jibril dengan nabi ni dia punya sifat berbeza. Jibril daripada cahaya, nabi daripada tanah. Bila tak ada keserasian tu perlu wujudkan keserasian. Kita boleh interaksi. Ini sebab tuan-tuan manusia, saya manusia. Jibril dia nak interact dengan nabi, sama ada nabi dipaksa masuk ke alam dia ataupun dia turun ke alam nabi. Jadi manusia baru ada interaksi. Maka bila Jibril turun jadi manusia, ada sebahagian ulama dia bincang. Bila Jibril ni dia besar, 600 sayap. Kalau Jibril ni duduk penuh ufuk langit tak nampak langit besar jibril ni bila diturun jadi manusia macam mana dia buat sebahagian ulama kata dia mengecutkan jasad dia masuk dalam jasad insan ada sebahagian kata tak dia roh dia keluar daripada jasad dia masuk ke jasad insan roh dia kekal tak ada apa jasad dia kekal tak ada roh ini perbahasan ghaib sebahagian ulama bincang tapi akhirnya kita akan tanya Mana satu yang betul? Tak ada keputusan Kerana benda ni benda yang Raib Nak mudah Nanti sampai akhirat Tanya Jibril Perbahasan itu ulama bincang Memang mereka bincang Tapi bukan semua orang awam perlu masuk Kerana kadang-kadang benda tu benda raib Siapa nak buat keputusan? Bila masuk dalam benda raib Kita kata kami terima kami percaya. Kerana banyak lagi hadis-hadis yang berkaitan dengan akal, yang berkaitan dengan logik. Benar dan kami tahu dia benar. Maka bila masuk bak raib, oleh kerana yang tadi kami tahu dah Nabi bercakap benar. Maka yang ni juga kami kena terima. Kerana ini juga datang daripada insan yang kami telah ikhtiraf dia sebagai benar. Baik.